lagi. Saya ingin ucapkan tahniah dan syabas terima kasih kepada seluruh kepimpinan Majlis Kerja Tertinggi yang bersama-sama dengan saya mendukung muafakat nasional bersama-sama dengan rakan-rakan kita. Kerana terlalu banyak cabaran yang sedang kita hadapi, saya menyedari wakil atau jurucakap daripada Pulau Pinang, wakil dan jurucakap daripada Kelantan dan beberapa negeri yang lain yang tempat saya pick up, kita mahukan perpaduan. Bukan saja di kalangan ahli, tetapi juga perpaduan di kalangan ahli-ahli parlimen kita. Janganlah dengar cerita-cerita di dalam sosial media. Janganlah dengar cerita-cerita daripada batu-batu api terhadap rakan-rakan yang menjadi ahli parlimen yang dikatakan cuba untuk melakukan negotiation atau berunding dengan seseorang dari pintu belakang. Saya telah bertemu dengan mereka semua. Mereka memberi jaminan kepada saya, mereka akan terus tetap sebagai ahli parlimen UMNO dan Barisan Nasional. Sebarang tindakan yang akan mereka dan kita lakukan, kini terdapat 38 ahli-ahli parlimen dari UMNO, termasuk Pekan dan Bua Musang. Kami telah membuat keputusan ketika kami bertemu di Hotel Tamu Kampung Baru beberapa waktu yang lalu, bahawa kami sepakat sebarang tindakan yang akan dilakukan ialah tindakan secara en bloc, secara bersama, secara bersatu. Nokta, jika ada ahli-ahli parlimen yang daripada UMNO ada di atas mentara dewan, saya nak tengok mereka berdiri semua sebagai menyatakan penyatuan fikrah. Kita jumpa. InsyaAllah kita berikrar, kita akan bersatu hati hanya melalui pintu hadapan untuk kita membentuk kerajaan. Terima kasih. Saya mengambil peluang ini di Tribunal Agung pada hari ini untuk menyatakan bahawa kita bersatu hati bersama dengan dua lagi ahli parlimen MCA dan seorang lagi ahli parlimen MRC. 41. Hidup UMNO! Hidup! Hidup UMNO! Hidup! Hidup UMNO! Hidup! Takbir! Allah! Takbir! Allah! Takbir! Allah! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.